Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya wad din. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin. Nabiuna Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. وما علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد. Syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnianya dan kesihatan yang masih dipinjamnya kepada kita buat sementara waktu sebelum ajal menjemput kita. Syukur alhamdulillah. Kita berada di muka surat 66 nak. 66 lah. Ada satu tajuk hadis 38 ya, babu ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum. Hadis tu martabatnya hasan. Hadis tu martabatnya hasan. Riwayat oleh Attab bin Bashir, rawi yang saduknya tu, yang dipercayai, namun selalu keliru. Yang nyuruhnya jadi hasan sampai ke tahap sahih. Yang terkadang keliru. Diriwayatkan oleh Wahab Ibnu Wahab dalam kitab Al-Jumi. Baik, kita baca hadisnya. Hadis mauquf. Haddatsana Amr bin Khalid qala Haddatsana Attab ibn Bashir an Ishaq ibn Rashid an Az-Zuhri qal haddatsani Muhammad ibn Jubair ibn Mut'im anna Jubair ibn Mut'im akhbarahu annahu sami'a Umar ibn al-Khattab yaqul 'ala al-minbar ta'allamu ansabakum thumma silu arhamakum wallahi innahu liyakunu bainal rajuli wa baina akhihi syai'. Walau ya'lamu alladhina bainahu wa bainahu min dakhilatir rahim la auza'ahu dhalika an intihakihi. Telah menceritakan kepada aku Muhammad bin Jubair ibn Mut'im bahwasanya Jubair ibn Mut'im radhiyallahu anhum ajma'in telah mengkhabarkan kepadanya bahwasanya dia telah mendengar Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an telah berkata di atas mimbar, pelajarilah kalian akan nasab-nasab kalian, keturunanlah. Kemudian sambunglah kalian akan kekeluargaan kalian demi Allah. Boleh sahaja terjadi sesuatu di antara seseorang dengan saudaranya, dan kalau sekiranya orang yang terjadi sesuatu dan saudaranya itu tahu keutamaan pahala, orang yang berada dalam hubungan keluarga dia akan mencegah daripada membinasakannya. Apa pelajaran yang dapat kita ambil daripada? Sebelumnya kita nanggap beberapa kalimah yang penting dalam hadis tersebut yang disebut dalam kitab not tebal. Kita nanggap dalam hadis tadi nya mengutamakan satu perkataan aja sebenarnya, ansabikum, keturunan kamu atau hubungan kekerabatan, nasab-nasab kalian dari pihak ayah, ibu, anak cucu, nenek, moyang. Apa maksudnya? Silsilah. Tahu silsilah kah? Silsilah, family tree kata bahasa Inggeris. Tapi sayangnya kita orang Melayu tu biasa ada silsilah.
Si ada silsilah. Yang punya budaya menyimpan silsilah ya, keturunan nasab ya. Biasanya orang Arab dan bangsa-bangsa lain termasuk orang Barat suka menjaga silsilahnya, khususnya kalau keturunan bangsawan. Ya, maksud ansabikum ya, hubungan kerabat kerana pernikahan seperti ipar dan menantu, yakni ketahuilah kekerabatmu sesuai dengan apa yang engkau ketahui untuk engkau sambung rahimnya. Tak keadaan lah, kalau mak bapak, ya paling dekat lah keturunan kita, anak, cucu, nenek moyang kita. Dan termasuk besan, kalau dalam tu termasuk besan. Besan tu ialah hubungan melalui pernikahan. Ya. Hubungan melalui pernikahan, besan. Besan we, nya udah dianggap macam keluarga juga, besan. Karena menantu dengan mertua kita nangganya si boleh nikah buat selama-lamanya walaupun nya dah bercerai. Dengan anak mertuanya ya, nya dah bercerai atau dah mati. Tapi ikatannya tetap masih diiktiraf oleh agama kita sebagai kaum kerabat kita. Kemudian kita lihat satu perkataan lagi dalam hadis ya. Dakhilatur rahim. Dakhilatur rahim. Apa maksudnya? Hubungan kekerabatan. Kemudian la'auza'ah. La'auza'ah ya, perkataan dalam ya menahan dan menghalanginya. Kemudian intihakuhu, melanggar janji kepada Allah Subhanahu wa taala. Sampai ke tahap ya sekali, Islam menganggap orang yang memutus hubungan silaturahim dan tidak mempedulikan nasab keturunannya dianggap intihakah. Apa itu intihakah? Melanggar janji kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, kalau kita lihat kandungan hadis dalam buku ya, anjuran agar mengenali nama-nama kerabat. Wah. Nang saya ada tangga saya dalam masyarakat Melayu kecuali sedikitlah. Menurut orang tua dulu mungkin. Orang kini tu ya saya peduli agatinya lah saya. Okay. Saya peduli lah dengan nama. Kadang-kadang bertunggalnya saya tahu nama. Okay. Padahal dalam Islam bendaya penting sebenarnya. Okay. Bendaya diberi pahala melakukan perkara tersebut dan mengundang murka Allah tadi, melanggar janji kepada Allah SWT. Jadi kita dianjurkan supaya mengenali nama-nama kerabat, apalagi family name-nya. Kalau orang Arab tu ada surname-nya. Okay. Orang Cina berasa saya ada surname-nya. Orang putih ada surname. Melayu tu saya ada. Kenapa? Melanu ada kah? Awang. Oh. Si surname-nya nak di ujung saya ada anak. Nah, saya ada. Orang Arab, orang Pakistan ada. Sama macam Arab. Pakistan, Parsi, Arab, Cina. Bangsa-bangsa besar dulu ada. Bangsa-bangsa yang dah lama hidup di dunia itu berbanding dengan bangsa Melayu lah. Bangsa Melayu bukan si ada, tapi nya si mementingkan gila. Dikesampingkan perkara benda yang dianggap remeh. Si perlu. Padahal dalam agama lah, dalam budaya Melayu mungkin si perlu. Tapi dalam agama kita, Islam, benda yang perlu. Sampai ada sebuah hadis tu. Dan banyak lagi hadis lain yang serupa dengan tu. Yang matabatnya, ya si pun sahih tetapi hasan. Agar tujuannya apa? Memudahkan berbuat baik kepada mereka. Kita kenalnya, kenal namanya, kenal rumahnya sini. Maka dengan ya kita dapat berkenalan dengannya dan berbuat baik dengannya bila-bila masa. Kita pergi jumpanya, silaturahim,
saling hadiah-menghadiah dan sebagainya. Dan yang kedua, mengetahui bahawa kaum kerabat dapat mencegah seseorang dari tindakan memutus hubungan. Apabila kita ada nasab keturunan tadi, maka hubungan kita dengan kaum kerabat kita ya jarang dapat putus. Karena kita tahu punya keturunan kita sama-sama. Saya ingat pernah kami orang reunion sekali. Apabila bertemu di Siarami lah dalam kat nak 100 sekali ada. Nak selalu ditemu orangnya. Bisik tahu ianya keluarga. Di majlis dia baru tahu, oh, ada keluarga. Selalu bertemu. Bertemu di mana-mana. Fikir kawan biasa aja. Tapi apabila dah berkumpul tadi, baru tahu, Masya Allah, pada kita tu keluarga apa tu. Walaupun keluarga jauh, tapi keluarga juga lah. Ya, bagus dengan saya. Budaya reunion ya bagus. Untuk kita berkenalan, saling ambil nombor telefon dan sebagainya. Jadi hubungan kita si putus. Berterusan. Yang mencegah daripada memutus hubungan. Ya, kita ada minta nombor telefonnya, minta alamat rumahnya, bila-bila masa kita ada masa kita pergi. Maka hubungannya makin rapat. Karena ia yang dimau oleh Islam sebenarnya. Yang mau benda hubungan kita ya makin rapat. Dan mencegah daripada perbuatan buruk terhadap mereka. Mungkin kita tadi menganggapnya kawan biasa aja. Mungkin kita melakukan keburukan padanya. Apabila kita tahunya keluarga, kita tentu rasa segan untuk melakukan keburukan kepadanya. Dan menghubung silaturahim antara kita dengan orang tersebut. Melalui keturunan dan nasab yang kita ketahui tadi. Masya Allah, cantik ya hadis itu. Baik, kemudian kalau kita lihat lagi, ada sebuah hadis lagi, nombor 73. Hadis mauquf juga hadis tu. Okay, sama. Hadis tu hadis mauquf juga. Hadis tu isnadnya sahih. Okay, nya mauquf dan isnadnya sahih. Telah sahih secara marfu'. Gitu. Marfu' artinya sampai kepada Nabi. Diriwayatkan At-Tayalisi. Al-Hakim. Lihat dalam buku As-Sahihain. Sahihain. Ada dalam kitab Bukhari dan Muslim. Apa katanya? Haddatsana Ahmad ibnu Ya'qub qala akhbarana Ishaq ibnu Sa'id ibni Amrin annahu sami'a abahu yuhaddithu an ibni Abbas radhiyallahu anhum annahu qala ihfadhu ansabakum. Itu hadis sahih tadi ya. Ihfadhu ansabakum tasalu arhamakum fa innahu la bu'da birrahimi iza qarubat. Wa in kanat ba'idatan wa la qurba biha iza ba'udat wa in kanat qaribatan wa kullu rahimin atiyatun yawmal qiyamah. Masya Allah. Amama sahibiha tashhadu lahu bisilatin in kana wasalaha wa alaihi biqati'atin in kana qata'aha. Masya Allah, sampai siaga sekali. Daripada Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bahwasanya Rasulullah beliau telah berkata, hafallah. Artinya hafalkan nasab-nasab kalian. Keturunan kita ya, hafalkan. Jadi kita nanya, saya Wan Habib bin Wan Abdullah bin Wan Rafa'i bin Wan Abdurrahman bin Cebiah. Sampai 5 keturunan, 6 keturunan. Kejap sebelah mak kita. Mak kita bin siapa, nenek kita bin siapa, moyang kita bin siapa. Biasanya orang masyarakat kami orang lah. Paling kurang kita ingat 5 ke atas. 5 ke atas.
Saya bin sekian, bin sekian, bin sekian, bin sekian, bin sekian, 5. Dari bin 5 tu bawa dapat disambung lagi kepada kepada orang-orang tertentu yang sampai katalah gelarannya apa? Gelarannya Al apa? Al-Idrus misalnya. Al-Idrus tu dari sini asalnya. Okey. Kalau asalnya biasanya dari negeri Yaman lah asalnya. Dari negeri Yaman, daripada negeri Arab. Datang ke Malaysia dulu bila siapa ngembak sampai datang ke Malaysia tu. Mungkin kita pun orang Malaysia tu, orang Melayu atau orang Melano atau orang apa. Lagi mudah, mungkin kita nang mencari mudah. Kerana kita nang diam di situ. Nang kita diam di situ. Macam masyarakat Iban kita nangga. Bagus daknya. Daknya satu diam serumah. Rumah panjang. Sampai beratus. Dia diamlah rumah panjang. Kebanyakannya adalah keturunan daknya pun. Dia berkumpul sikit tempat. Yang saya ada dalam masyarakat Melayu. Baik. Jadi dalam hadis tu tadi, Nyimadah, hafallah nasab-nasab kalian, hubunglah kalian akan talian kekeluargaan kalian, kerana sesungguhnya tidak jauh hubungan kekeluargaan itu jika ia dekat, walaupun secara hubungan darah ia jauh. Walaupun mungkin bau-bau bacang kata orang, kita berbalangannya, tapi oleh kerana kita dekat, seolah-olah macam kita bala dekat dengannya. Kadang-kadang kita bala dekat, tunggal dekat kan. Tapi oleh kerana jarang bertemu, macam seolah-olahnya ya, ada hubungan dengan kita jadi. Jauh. Okay? Jauh. Ia maksud hadis ya. Kita baca sekali lagi. Karena sesungguhnya tidak ada jauh hubungan kekeluargaan itu jika ia dekat. Kita selalu dekat dengannya. Walaupun secara hubungan darah jauh dan tidak dekat, hubungan keluarga itu jika ia jauh walaupun secara hubungan darah ia dekat. Macam ya, benar juga kata dalam hadis tu. Kadang-kadang kita, pak menakan kita sik rapat, macam jauh. Tapi ada orang yang bapak menakan jauh, no bawa-bawa bacang kita. Tapi oleh kerana kita rapat, macam keluarga dekat jadi. Okay? Berarti salah kita lah. Membuat situasi jadi kedaya. Dan setiap rahim akan datang pada hari kiamat. Nah, itu yang teruk tu. Balasan tu. Setiap silaturahim ya akan datang pada hari kiamat di hadapan pelakunya. Orang nak suka mutus hubungan kekerabatan tadi. Rahim yang akan agaknya. Dia menjadi saksi bagi pelaku yang menghubungkannya. Nya akan berhadapan dengan orang ya, madah dengan Allah, nyetuk dulu selalu menghubung silaturahim kerabatan di dunia dengan kami orang. Macam ya. Dia telah menyambungnya dan memutuskannya sekiranya ia telah memutuskannya. Allah akan memutuskan hubungan dengan orang ya, kalau orang ya memutuskan hubungan silaturahim dengan kaum kerabatnya. Artinya penting sih. Penting tak? Penting ya sebenarnya. Kita boleh start kita mencari keluarga kita. Sebelum kita matilah. Ya saya kagum dengan Allahyarham Ayahanda Tun dulu. Dia suka mencari. Di Kelantan sebelah bapaknya. Di Mokah, di Bintulu. Di Dalat, di Matu. Mencari. Datang ke situ setidaknya rame-rame. Wah. Jamu segala macam. Untuk sampai keluarganya ada di kalangan orang kayaan. Ada. Yang nikah-nikah kan. Kayaan. Ingat kayaan datang Khamis tu. Penuh situ. Ada kayaan, ada kenyah, ada murud, ada segala macam. Rami datang. Penuh situ makan. Makin pakaian ada nak telinga panjang ada. Macam-macam. Datang. Dikumpulnya. Okey, dikumpulnya. InsyaAllah.
Jangan kita nangga orang kedaya. Baik, itu kebaikan, mudah-mudahan dapat pahala kepadanya. Lagi kita nyebut tu, mudah-mudahan dapat pahala kepada orang tua kita. Amin ya rabbal alamin. Baik. Ya tadi. Jadi dalam hadis tu lebih seolah macam ada ancaman lah. Ada ancaman di akhir hadis ya, ancamannya. Wa kullu rahimin atiyatun yaumal qiyamah. Rahim yang akan datang pada hari kiamat, ngadunya di hadapan pelakunya. Dia menjadi saksi bagi pelaku yang menghubungkannya. Ya okeylah. Orang yang sentiasa menghubungnya jadi saksi. Kiranya dia telah menyambungnya. Menyambung hubungannya. Belum terlambatlah kita lagi hidup tu sebelum kita mati. Dan memutuskannya sekiranya dia telah memutuskannya. Orang yang telah memutus maka diputuskan juga pada hari kiamat nanti. Jadi kita nanggap dalam hadis yang kita baca tadi, ada beberapa kandungan hadis tersebut yang perlu yang di-highlightkan di dalam hadis ini. Misalnya satu, mengenal nasab dapat mendorong seseorang untuk menyambung hubungan rahim. Karena kita kenal. Kita sih kenal mungkin susah. Karena kita menganggapnya orang lain. Orang yang ada hubungan dengan kita. Tapi kalau kita dah tahu, hati kita ya rasa dekat dengannya. Automatically lah. Karena kita masih ada darah. Hubungan darah kita dengannya masih ada. Darahnya dalam darah kita masih ada kaitan. Dan yang kedua, rahim adalah magnet. Wah, besi berani. Rahim seolah-olah magnet yang dapat mendekatkan hubungan yang jauh. Kita menghubungilah yang macam magnet. Hati kita jadi tenang. Hati kita rasa macam suka nak dekat dengannya. Ya, magnet. Kalau kita dah tahu, oh padu kita pupu kami. Padu kita tunggal. Padu kita pak menakan pupu. Makanya seolah-olah macam ada magnet, ada besi berani menghubungkan silaturahim antara kita dengan kaum kerabat yang baru kita kenal. Memang tepatlah hadis tu, Masya Allah. Memang tepat. Kita rasa macam ya, kita tahu, kita bala kami kah? Kita terus jadi mesra. Kemesraan. Si kira abang siapa ya? Keluarga atau kaum kerabat tu semestinya sama bangsa. Melayu sama Melayu sih. Mungkin kita ada kerabat dengan Cina. Ada kerabat dengan Iban, dengan Murut, dengan Kenyah, dengan Kayan. Dengan Lumbawang dan sebagainya. Dengan Melanau. Macam saya, belah mak saya. Melanau. Belah mak-maknya. Melanau orang Mekah. Abahnya orang asal Singapura. Johor. Macam ya. Jadi hubungan kaum kekerabatan kita nanggap di antaranya lagi pengajaran yang dapat kita ambil ialah mengetahui bahawa kerabat dapat mencegah seseorang dari tindakan memutus hubungan dan perbuatan buruk kepadanya. Rahim adalah magnet tadi yang dapat mendekatkan hubungan yang jauh. Sebaliknya orang yang dekat tetaplah jauh jika tidak ada silaturahim. Walaupun keluarga dekat, tapi oleh kerana kita pernah nak ambil tahu tentang hubungan kekerabatan kita, macam seolah jadi jauh. Bila jauh, akhirnya apa? Putus. Bila putus, habis berdosa kita. Yang berdosa, kita berdosa. Samalah dua-dua. Berdosa. Karena bila kita dah terlalu jauh, anak-anak kita beranak, nyapu beranak, makin jauh lagi, nya bercucu, kita bercucu, makin jauh lagi hubungannya. Cucu kita asyik kenal dengan cucunya, anak kita asyik kenal dengan anaknya.
Anak buah bertunggal kita pun kita si kenal. Dah, ujung-ujungnya jadi putus. Maka apabila putus silaturahim, udah dosa. Kita berdosa. Kedua-dua baik-baik lah. Nya pun berdosa kerana si berusaha untuk menyambung. Kita pun berdosa kerana si berusaha untuk menyambung. Dan yang ketiga, rahim akan berbicara dan bersaksi pada orang yang menyambungnya atau memutusnya pada hari kiamat kelak. Allah jelmakan rahimnya dalam bentuk manusia. Makanya akan kelakar. Ya Allah nyabadanya tu dulu menghubung silaturahim aku di dunia. Munya mutus, ya Allah nyetuk dulu memutus hubungan kekeluargaan kami. Kena yuk kita. Okay. Ujungnya kita kena. Jam ni menyesik sama agama, asyik kira. Misalnya kaum kerabat kita walaupun nyebab agama lain. Kita tetap menyambung hubungan silaturahim dengannya. Jangan campur aduk. Oh nyakapi, malas aku. Jangan. Cuma Islam sih pernah menyuruh kita memutus hubungan hanya karena berlainan agama. Islam masih mengiktiraf. Kan dalam Quran yang nyebut. Wasahibhuma fid dunya ma'rufa. Buat baiklah dengan kaum kerabat yang bukan Islam itu di dunia ini. Di dunia. Di akhirat siapalah. Di dunia tu aja. Kita buat baiknya. Di akhirat dia masing-masing lah. Menyesik masuk Islam. Jadi Islam sih pernah melarang. Apalagi kalaunya adalah kerabat kita. Habislah pelajaran daripada hadis tersebut. Kalau kita lihat hadis seterusnya yang ke-74. Hadis yang ke-74. Tajuk baru. Babu hal yaqulul maula inni min fulan. Pada menyatakan bolehkah hamba berkata sungguhnya aku dari kabilah fulan. Daripada kabilah sekian-sekian. Fulan ni katanya sekian-sekian. Hadis tu isnadnya daif. Kerana ada seorang nama Abi Habib majhul. Cik dikenal siapa Abi Habib Saya kali nak. Siapa Abi Habib Dengan wujudnya Abi Habib membuat hadis tu isnadnya, sanadnya daif. Tapi kita dapat ngambil pelajaran daripadanya. Apa? Misalnya hadis mauquf haddatsana Musa ibnu Ismail qala haddatsana Abdul Wahid ibn Ziyad qala haddatsana Wa'il ibn Daud At-Taimi qala haddatsana Abdul Rahman ibn Abi Habib ayat Abi Habib itu. Qala li Abdullah ibn Umar mimman anta qultu min Taimi Tamim. Qala min anfusihim aw min mawalihim qultu min mawalihim. Qala fahalla qulta min mawalihim izan. Boleh sih hamba kita dia bisi hamba yang ngaku-ngaku nyata berbalangan kita daripada keturunan kita. Daripada Abdul Rahman bin Abi Habib, beliau telah berkata, telah bertanya kepadaku Abdullah ibnu Umar, dari kabilah mana engkau? Dia nanya. Kau dari kaum ni, dari kabilah ni? Aku menjawab dari suku Taim. Satu suku dari Bani Tamim. Bani Tamim di Arab Saudi lah. Sebelah utara Arab Saudi. Beliau berkata dari kabilah mereka atau hamba mereka. Kau tu. Kau ngaku kau daripada Bani Tamim ya. Kau tu nang benar keluarganya ataupun kau hambanya. Aku berkata dari golongan hamba mereka. Abdullah ibn Umar pun berkata, lalu mengapa tidak engkau katakan dari golongan hamba mereka? Macam kau pun pula. Kau daripada keturunan apa? Oh kami keturunan Bani Tamim. Padahal Bani Tamim cuma tuannya aja, bukan keluarga. Okay?
Kan dulu ada sistem perhambaan zaman Nabi dulu. Sistem penghambaan yang masih ada masa saya. Kesan daripada kehidupan zaman jahiliyah, perhambaannya masih banyak masa. Apabila Nabi Muhammad jadi Nabi, sistem perhambaannya masih ada. Masyarakat Arab masa saya masih berjual beli hamba. Manusia dijual, dibeli dan sebagainya. Jadi ada hamba-hamba yang bekerja di rumahnya ya. Ngaku ditanya, kau daripada keturunan ni? Yang jawab, aku daripada keturunan Taim bin Bani Tamim. Daripada sebelah ni, kata Ibnu anak Sayyidina Umar, Abdullah bin Umar. Oh, sebelah hambanya. Kutuk hambanya. Lalu Ibnu Umar kata, kenapa kau madah kau hamba? Kau terus madah kau keturunan Bani Tamim. Ngaku-ngaku. Boleh sih ngaku macam ni. Baik, kita lihat. Boleh kasih kita ngaku-ngaku macam ni. Kita nanggap perkataan dalam hadis tersebut ada al-maula. Maula ya siapa? Maula ialah orang yang memerdekakan budak. Hamba atau yang dimerdekakan, yang dimaksud di sini adalah yang kedua. Iaitu yang dimerdekakan. Hamba yang dimerdekakan. Yang dipanggil maula. Maula. Pelajaran daripada hadis tu, maula tidak boleh menasab dirinya kepada kabilah orang yang memerdekakannya. Si boleh. Kita ada orang gaji lah misalnya. Tiba-tiba orang nanya, kau tu siapa? Kami bala dengan ya rumah ya bala kami. Siasat-siasat upanya bukan bala, hanya cuma bekerja aja di rumah kita. Maka si bolehnya ngaku macam ni. Pada benar, kami kerja rumahnya. Tulan tak tu keturunan sekian-sekian. Kami bukan keturunannya. Kenapa? Karena tidak boleh menasabkan dirinya kepada kabilah orang yang memerdekakannya secara langsung dan tidak boleh menyembunyikan keasliannya. Kau asli dari sini. Kadang sepong aku, nyamalu madah dirinya Melayu misalnya. Tak bangsa apa? Kami Cina. Siasat-siasat Melayu. Okey. Si boleh macam ya. Kau menipu di bahagian nasab, si boleh. Mesti pada sebenar. Ya, sebabnya Islam melarang kita mutus silaturahim. Takut hubungan keturunan kita jadi bercelaru. Si tahu nak apa bangsanya tu. Kita fikir nak asyik penting nak. Di dunia, kita di akhirat kan. Si peduli siapa kau tambi ke Cina, ke ayak, ke apa ke. Si, ada bendanya akan ditanya juga. Macam tadi lah. Kan pada hari kiamat akan ditanya tadi. Dalam hadis sebelumnya tu. Yang akan ditanya juga. Kena silaturahim. Silaturahimnya ditanya. Hubungan kekerabatan. Si boleh mengaku-ngaku aja si boleh. Jangan ngaku keturunan Rasulullah. Padahal bukan. Akhirnya tu kan banyak nak kedai sikit-sikit. Alil Bait. Alil Bait datang seorang dari Yaman. Ngaku Alil Bait datang daripada Morocco. Ngaku Alil Bait. Benarkahnya Alil Bait? Tak tahulah. Siapa nak dikonfirm? Mungkin benar, mungkin isi. Pengaku percayalah semua orang. Cium kaki, cium tangan, cium palak, cium apa. Naik kuda dan sebagainya. Ngaku. Munya benar, okeylah. Tapi menyisip benar, berdosanya. Sama macam hamba tu tadi. Yang ngaku dirinya keturunan Bani Tamim. Padahalnya seorang hamba. Macam nak datang ya, nak madahnya cucu ke-38. Ingat cik? Nak? Cucunya ya cicit ke-38. Nasabnya kepada Nabi. 38. Mu benar. Patutnya si ada, patutnya mbak. Ya. Nasab keturunannya mbak.
hubungi kedutaan Morocco di KL. Aku keturunan Rasulullah daripada Morocco, ingin nak berkenalan dengan masyarakat Malaysia. Macam ni akan lebih bagus. Jadi orang yang datang, orang pun yakin tu memang benar Ahlul Bait Rasulullah SAW. Tapi apabila datang ngejut cemialu ngaku dirinya cucu ke-38, akhir siasat-siasat, rupanya scammer dan sebagainya, akan jadi menjejaskan reputasi dirinya pun. Menjejaskan. Dan orang dikena bulaknya. Arab tu tenangkan mukanya handsome. Sampai ada ustazah-ustazah tengah saya dalam YouTube muji, ya Allah, nangga mukanya tenang. Belum ke nangga muka neneknya. Neneknya tak Nabi lah. Nangga cucunya ke-38 tu bermain tenang hati. Lalu mudah percaya, ya Allah. Siasat punya siasat, kedutaan Morocco pun saya tahu ulu-ile tentang manusia ya. Akan lebih bagus sepatutnya hubungi dulu. Kedutaannya kan ada di Kuala Lumpur. Kenalkan diri dulu supaya kedutaannya dapat membantu. Bahwanya benar-benar keturunan Rasulullah SAW. Dapatlah kita memuliakannya dengan cara yang sepatutnya. Bila datang situ. Karena kita memuliakan Ahlul Bait kan wajib. Kalau benar-benar Ahlul Bait, wajib kita memuliakannya. Karena darahnya masih ada. Darah Rasulullah SAW di dalam dirinya. Baik, itu hadis yang tadi yang aku hamba yang akunya keturunan sekian, padahal apabila ditanya terus terang bahwanya bukan keturunan daripada Bani Tamim tadi, tetapi hanya merupakan hamba yang bekerja di rumah tuannya tadi. Baik, kemudian hadis terusnya, hadis yang ke-40. Babu maulal qaumi min anfusihim. Bab pada menyatakan hamba dari satu kaum adalah termasuk dari keluarga mereka. Itu bertentangan dengan hadis ya telah. Kita dengar hadis tu ada hadis hasan li ghairihi. Tapi isnadnya lemah walaupunnya hasan. Sanadnya lemah. Kerana ada seorang nama Ismail bin Ubaid dalamnya. Nya tu majhul. Si kenal siapanya. Nya tu merupakan majhul. Tersebut dalam kitab sahih. Dan ad-da'ifah. Panjang hadis tu. Hadis marfu' haddasana Amr bin Khalid qala haddasana Zuhair qala haddasana Abdullah ibn Utsman qala akhbarani Ismail ibn Ubaid an abihi Ubaid an Rifa'at ibn Rafi' anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala li Umar radhiyallahu an ijma' li qaumaka fajama'ahum falamma hadaru baban nabi sallallahu alaihi wasallam dakhala alaihi Umar faqala qad jama'tu laka qaumi fasami'a zalika al-ansar faqalu qad nazala fi Quraish al-wahyu faja'a al-mustami'u wan-naziru ma yuqalu lahum فخرج النبي صلى الله عليه وسلم فقام بين أزهرهم فقال هل فيكم من غيركم قالوا نعم فينا حليفنا وابن أختنا وموالينا قال النبي صلى الله عليه وسلم حليفنا منا وابن أختنا منا ومولانا منا وأنتم تسمعون إن أوليائي منكم المتقون فإن كنتم أولئك فذاك وإلا فانظروا لا يأتي الناس بالأعمال يوم القيامة وتأتون بالأسقال فيعرض عنكم ثم نادى فقال يا أيها الناس ورفع يديه يضعهما على رؤوس قريش أيها الناس إن قريشا أهل أمانة من بغى بهم قال زهير أظنه قال للعواثر كبه الله لمن خري يقول ذلك 3 مرات كبه الله لمن خريه قال يقول ذلك 3 مرات. Daripada Rif'ah ibnu Rafi' bahwasanya Nabi SAW telah bersabda kepada Umar, engkau kumpulkanlah bagiku akan kaummu,
kata Nabi Nuh. Coba kumpul di mana? Semua kaum. Lalu Umar mengumpulkan mereka, maka tatkala hadir mereka itu akan pintu rumah Nabi, sampai ke rumah Nabi. Umar masuk lalu berkata, sungguhnya aku telah mengumpulkan bagimu akan kaumku. Semua dah ada. Maka telah mendengar hal yang demikian kaum Ansar lalu berkata mereka itu, telah turun wahyu kepada kaum Quraisy, maka telah datang mereka yang ingin mendengar dan melihat apa yang dikatakan bagi mereka. Maka keluar Nabi SAW lalu berdiri baginda SAW di antara mereka. Lantas bersabda, adakah di kalangan kalian selain daripada kaum kalian? Ada si orang lain situ. Nabi nanya. Mereka menjawab, ya ada. Bersama kami ada Halif. Halif kami itu orang yang berjanji untuk membantu dan menyokong kami. Tapi dia bukan kerabat. Anak-anak saudara perempuan kami pun ada. Dan hamba-hamba kami. Ada 3 golongan yang datang ngagak Nabi. Nabi bersabda, pendukung kami adalah daripada golongan kami, kata Nabi. Yang dianggap pendukung kami adalah kerabat kami, anak-anak saudara perempuan kami, anak buah lah. Daripada golongan kami dan hamba-hamba kita adalah daripada golongan kita. Jadi di situ Nabi ngaku, hamba-hamba pun termasuk orang yang diiktiraf sebagai golongan kita. Dan kalian telah mendengar bahwasanya wali-wali aku adalah daripada kalian yang bertakwa. Kerana Allah hanya melihat ketakwaan kita. Si nangga 100% kepada kekeluargaan sahaja. Walaupun ia bukan keluarga kita, tapi nya takwa, orang yang takwa, orang yang beriman, maka kita boleh ngakunya sebagai keluarga kita. Di segi lah, bukan keluarga di segi darah. Keluarga di segi sama akidah, sama beriman dan sebagainya. Jika tidak, maka kalian ambil perhatian. Perhatilah. Jangan pula datang manusia dengan amalan-amalan baik mereka pada hari kiamat, sedangkan kalian datang dengan dosa-dosa kalian, lalu semua itu ditolak dari kalian. Jadi amal yang penting. Kemudian Nabi menyeru lalu bersabda, wahai manusia, kata Nabi, sambil baginda mengangkat tangan baginda dan meletakkan keduanya ke atas kepala kaum Quraisy. Wahai manusia, sungguhnya kaum Quraisy adalah pemegang amanah. Barang siapa memberontak terhadap mereka, kata perawi Zuhair, aku menyangka Nabi bersabda Allah akan menelangkupkan wajahnya. Nabi bersabda demikian sebanyak 3 kali. Apa pelajaran yang dapat kita ambil daripada hadis ini? Kita dengar ada beberapa perkataan dalam hadis tersebut. Misalnya al-awasir. Al-awasir itu daripada jamak daripada asur, iaitu tempat yang tidak rata dan licin kerana membuat pejalan tergelincir. Sebagai kiasan lah. Kemudian kabbahullahu liman kharaih. Dia melemparkannya dalam keadaan telungkup. Maksudnya Allah menghinakan dan merendahkan orang-orang yang macam ya tadi. Pelajaran yang dapat kita ambil. 1, seorang menjadi mulia dan terhormat kerana ketakwaannya. Walaupun bukan kaum kerabat kita. Punya terdiri daripada orang yang takwa, maka kita boleh menganggapnya sebagai keluarga kita. Karena kita orang takwanya, orang takwa. Kita orang berimannya, orang beriman. Okay. Tanpa milih bulu lah maksudnya. Okay. Nya kerabat kasih asalnya orang beriman, kita anggapnya sebagai saudara kita. Bertakwanya kepada Allah Ta'ala, orang yang bertakwa akan mendapatkan banyak kebaikan di dunia tu dan mendapat derajat yang tinggi di akhirat kelak. Ya, yang kita mau. Yang mungkin dapat mensyafaatkan kita di akhirat kelak. Karena kawan-kawan kita semua orang-orang yang baik, orang saleh, orang takwa. Si boleh bulu lah. Nyetuk. Bukan sama bangsa aku. Walaupun yang takwa, si kau mau dekat dengannya. Si boleh. Kita jangan terlalu gila melihat kepada kekerabatan pada waktu macam ya. Kita hendaklah memilih orang yang
banyak takwanya kepada Allah SWT dan berimannya, kita memuliakan orang tersebut dan menghormatinya seolah-olahnya kaum kerabat kita. Walaupun kedudukannya rendah, mungkinnya hamba, mungkinnya orang gaji, mungkinnya hidup miskin, tapi dia orang takwa. Makanya dianggap sebagai kaum kerabat kita juga. Di segi bukan di segi keturunan, nasab bukan. Di segi sama orang Islam dan beriman. Kemudian yang kedua, di dalamnya terdapat penjelasan tentang keutamaan kaum Quraisy. Dan mereka dikenal mempunyai sifat jujur. Orang Quraisy itu, walaupun si Islam. Amanah, jujur, amanah, dan menjaga persaudaraan. Itu, jaga persaudaraan. Karena ada silsilah. Jadi dia tahu. Ini keluarganya, macam kita nanggap keluarga Nabi. Kan banyak, Nabi kan bangsa Quraisy. Arab Quraisy itu adalah Arab yang paling mulia di semenanjung tanah Arab pada masa daripada keturunan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Daripada bapaknya, neneknya, Hashim, Bani Hashim. Kan Muhammad bin Abdullah. Abdullah bin Abdul Muttalib. Abdul Muttalib bin Hashim. Okay. Jadi sidak itu adalah keturunan mulia, keturunan Quraisy. Nabi Muhammad keturunan bangsawan yang menjaga kota Mekah masa keturunan daknya. Dari sejak Nabi Ibrahim AS, Nabi Ismail. Kan Nabi Muhammad keturunan daripada Nabi Ismail juga. Sebelah mak Nabi Ismail. Sebelah Hajar. Sebelah bapaknya Nabi Ibrahim bangsa Palestin pada masa bangsa Israel. Jadi keutamaan kaum Quraisy tadi banyak, di antaranya sifat jujur, amanah dan menjaga persaudaraan, kasih sayang serta kesetiaan. Setia. Kecuali geng-geng dah abu-abu si Abu Lahab, Abu Jahal, Ayah Jahit. Ayah Jahit. Walaupun dia keturunan Rasulullah dia. Kita sih boleh mengatakannya bukan dia keturunan Rasulullah. Apa menekan bah? Tapi oleh karenanya si takwa malah kafir, maka terputus. Bukan terputus di dunia tu, di akhirat terputus. Di dunia kita perlu berbuat baiklah dengan keluarga kita yang bukan Islam. Tapi di akhirat kelak kita dah ada hubungan lagi dengannya. Karena kita siapa nolongnya? Kenanya kafir. Di dunia kita disuruh berbuat baik dalam kehidupan duniawi. Berdosa kita kalau si buat baik kan tidak, walaupun yang berlainan agama. Kita patut menghormati dan memuliakannya. Apalagi punya adalah kaum kerabat kita. Tapi hubungan di akhirat tiada. Tiada. Macam Nabi dengan Abu Talib. Kan Abu Talib mati kafir. Kau main sedih Nabi masa Abu Talib meninggal. Yang nyuruh Abu Talib yang ucap. Abu Talib kebetulan Abu Lahab ada tepi Apa ada geng-geng Abu semua ada tepi Kan Abu Talib abang sidak. Nak mati. Apa menakan Nabi. Mengucaplah wahai bapa saudaraku kata Nabi. Aku akan dapat menolong kau di akhirat nanti. Kau mengucap. Munsi aku dapat. Sesungguhnya aku, kata Abu Talib, malu nak mengucap 2 kalimah syahadah. Karena sudah geng-geng Abu tepi mana. Talib, pelente kau nak mengucap indah. Kau dah keluar daripada agama nenek moyang kita, beri malu kau. Ngepak dak tepi marah. Jadi Abu Talib pun ngambil keputusan, aku dapat mengucap Muhammad kerana aku malu dengan kaumku. Aku masih berpegang dengan agama nenek moyangku, nyembah berhala. Maka matilahnya dalam keadaan kafir. Dapat Nabi nolongnya di akhirat? Siapa? Kan tadi Nabi madah. Mengucaplah wahai bapak saudaraku, aku dapat menolong kau di akhirat kelak. Tapi dia cuma ucap.
Jadi hubungan antara kita dengan kaum kerabat kita yang bukan Islam ya, di akhirat dah putus. Di dunia tu masih. Kita perlu berbuat baik dengan mereka dan kita dapat pahala berbuat baik dengan mereka. Selama mereka tidak menghina agama kita, maka kita disuruh berbuat baik dengan mereka. Adapun di akhirat, kita ada hubungan lagi dengan mereka. Karenanya kafir. Kemudian yang ketiga, bekas budak ataupun mantan hamba yang dimerdekakan boleh menasabkan dirinya kepada kabilah yang membebaskannya. Boleh. Bertentangan macam hadis tu dengan hadis tadi. Dalam hadis tu nya membolehkan, tapi hadis tu daif, hadis tadi hasan. Jadi kita lebih mengutama hadis tadi lah. Daripada tu, sebab hadis tu hasan juga li ghairihi. Tapi sanadnya lemah. Nok tadi, walaupunnya hasan, tapi hasannya hadisnya sahih. Baik, boleh menasabkan dirinya kepada kabilah yang membebaskannya atau kepada orang yang memeliharanya. Dan memuliakannya dengan catatan menjelaskan kedudukan yang asli. Tapi si boleh larilah daripada macam anak angkat misalnya. Boleh si yang ngaku, bapak kami keturunan sekian-sekian. Padahal bapak angkat. Bolehnya ngaku macam nya memang dipelihara oleh orang ya. Tapi nya perlu madah tentang keturunan aslinya. Oh kami tu anak angkat aja. Tapi kami dipeliharanya dari kecil. Sebab Islam melarang anak angkat dibankan dengan bapa angkat. Si boleh, berdosa. Okey, si boleh. Dilarang. Kenanya bukan keturunan ya. Punya keturunan lain. Walau punya dipelihara dari kecil. Kecuali kalaunya disusui. Nyusu dengan bini kita. Maka biar anak angkat tadi, automatically-nya jadi anak susuan. Nah, anak susuan tu tarafnya lebih tinggi berbanding dengan anak angkat. Anak susuan nya sama macam anak benar. Cuma sikit enggaknya si sama. Nya si boleh nerima pesaka. Nak lain semua boleh. Adapun anak angkat enang siapa lalu. Okay? Kecuali wasiat yang kita wasiatkan untuknya bolehlah. Baik, kabilah yang membebas atau kepada orang yang memelihara dan memuliakannya dengan catatan menjelaskan kedudukannya yang asli. Dan yang keempat, takwa lebih utama daripada status. Takwa. Jadi mesti pilih keturunan, kedudukan, harta, takwa. Ini yang paling penting. 4 ya. Takwa, keturunan, kedudukan, harta. Islamnya milih ni yang paling utama. Utama ialah takwa. Takwa baru keturunan. Kini tu kita nanggah gagung dengan keturunan. Takwa si duli gila. Pebulak ngaku di wali, ngaku di syekh. Pebulak sana sini ngarak madah tu syekh, wali, pandai terbang, pandai segala macam. Okay. Berzikir, berjoget-joget, melompat-lompat. Kayak ngaku madah, Tok Wali. Boleh percaya kah? Si percaya. Kerana si ada takwa padanya. Berzikir, melompat-lompat, berjoget ni ada takwa. Nabi ni ada malah kerja. Tiba-tiba ngaku cemia. Jadi kita nanggap pertama dalam hadis tu pelajarannya takwa lebih utama dari status keturunan, kedudukan dan orang yang mempunyai harta yang banyak. Okey. Kalah daripada sifat takwa. Makanya kita kalau nak cari sahabat atau kawan, pilihlah orang yang takwa insya-Allah. Nescaya kita akan menjadi orang takwa sepertinya juga. Amin ya rabbal alamin. Baik, hadis yang ke-41. Babu man 'ala jariyataini aw wahidah. Bab pada menyatakan orang yang menanggung 2 atau seorang anak perempuan.
Sebenarnya. Kita ada anak perempuan. Orang. 2 orang. Untuk yang sebut paling sikitnya 2 orang ataupun seorang. Haddatsana hadis tu kita nanggak hadis tu hadis sahih. Okay? Hadis sahih. Diriwayat oleh Imam Ahmad. Dia juga Ibnu Majah dalam kitabnya Al-Adab. Birrul walidaini wa ihsan ilal banat tadi. Okay, kemudian hadis ini juga tersebut dalam As-Sahihain. Muka surat 294 sampai 1027. Apa kata hadis itu? Haddatsana Abdullah ibn Yazid. Qala haddatsana Harmalah ibnu Imran. Abu Hafsin At-Tujibi. An Abi Ushanah Al-Ma'afiri. An Uqbah ibn Amir radhiyallahu an. Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man kana lahu salasu banatin wa sabara alaihinna wa kasahunna min jidatihi kun lahu hijaban minan nar. Wah, untung. Orang ada anak perempuan tu untung. Seorang atau 2 orang ataupun 3 orang. Kenanya untung? Cuba tak dengar hadisnya. Daripada Uqbah bin Amir, dia telah berkata, aku telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, barang siapa ada baginya 3 orang anak perempuan dan dia bersabar terhadap mereka, mendidiknya cara bagus, dan kita bersabar atas kerenahnya. Maklumlah nak, biar remaja perempuan tu kadang-kadang macam-macam lah. Kita sabar atas kerenahnya, kita terus mendidik, menasihatinya dan sebagainya. Dan dia bersabar terhadap mereka, memberikan mereka pakaian daripada hartanya, maka mereka akan menjadi pendindingnya daripada api neraka. Wah. Masya Allah. Anak lelaki. Anak lelaki sih sebut dalam tu. Anak perempuan aja. Kena jaga anak perempuan tu payah berbanding dengan anak lelaki. Kenanya sensitif anak perempuan. Kalau diganggu sikitnya kan hamil, berzina. Macam anak lelaki ni ada nampaknya hamil ke apa ni ada. Okay? Nampak malu ya. Lebih nampak kalau pada anak perempuan. Maka mau kita sabar mendidiknya cara baik, dan kita sabar, dan kita ada 3 orang anak perempuan ataupun 2 orang dalam tu nak, ataupun seorang, kita sabar mendidiknya jadi orang baik, jadi orang bagus, makanya akan jadi pendinding antara kita dengan neraka. Wah, untung orang ada anak perempuan sebenarnya. Okay. Baik. Kita nanggak tadi nyempun pengajaran daripada hadis tu. Sebelum ya kita nanggak perkataan yang diguna dalam hadis ya, ada sikit kun lahu hijaban minan nar. Mereka menjadi tirai baginya dari api neraka. Jadi dinding. Balasannya baginya atas yang demikian itu adalah penjagaan antara dia dan neraka jahanam. Ya, syaratnya jaga baguslah anaknya. Si nyeleweng anaknya. Bagus. Dah cukup, dia beri laki, dia beri segala macam. Okay. Jaga kehormatannya, nutup aurat dan sebagainya. Anak perempuan kita tadi, taat, salat, taat. Maka anak atas didikan mak bapaknya, yang jadi wanita yang salihah, maka di akhirat kelaknya akan jadi dinding antara kita dengan api neraka. Apa yang dapat kita ambil kandungan daripada hadis tersebut? Terdapat penegasan tentang hak anak perempuan. Karena biasanya anak perempuan memiliki kelemahan. Nak banding anak lelaki lah. Di segi tenaganya. Yang lemah. Dalam mengurus kepentingannya. Perempuan tu hanya perlu kepada lelaki. Membantunya dan sebagainya. Okay? Apalagi lah seorang bapa. Perlu menjadi pendukungnya dalam
pekerjaannya dan kepentingannya menguruskan sesuatu. Dan kedua, keutamaan memberi nafkah dan berbuat baik kepada anak perempuan. Nafkah berikutnya. Nafkah makan, minum, pakaian, perhiasannya dan sebagainya. Pendidikannya, belajar, masuk sampai universiti, sampai diploma, sampai ngikut apa kepandaiannya lah, tahap ilmunya. Jadi bapaknya tetap supportnya jadi orang baik. Dan sentiasa menjaga anaknya tadi daripada maksiat, daripada melakukan sesuatu yang bertentangan dengan agama dan sebagainya. Yang ketiga, perhatian orang tua terhadap anak perempuannya dalam bentuk mendidik. Sebut saya tadi, membesarkannya, menjadi penyebab bagi orang tua tersebut masuk surga. Mudah baginya masuk surga. Jadi kita jangan rasa menjadi susah nak jaga anak perempuan tu. Karena di zaman jahiliyah dulu, anak perempuan kan dikubur hidup-hidup setelah lahir. Dikubur hidup-hidup setelah lahir. Hidup-hidup. Karena di zaman ya, siapa beranak perempuan satu keaiban. Kenapa? Karena mengikut kebudayaan zaman ya lah. Anak perempuan tu selalu beri malu kepada keluarga. Okay? Membuka aib keluarga. Kalau berzina misalnya, bergaul bebas dengan orang lelaki, sampai hamil, sampai apa, yang beri malu ke keluarga. Pada masa ya. Okay, zamannya. Makanya Allah Subhanahu Wa Taala melalui Nabi-Nya Muhammad SAW, melalui hadis yang disabda Nabi itu tadi, yang kita lihat hadis sahih itu, okay, bahawa pada perhatian orang tua terhadap anak perempuannya dalam bentuk mendidik, misalnya, membesarkannya menjadi penyebab bagi orang tua masuk syurga dan memperoleh derajat yang tinggi di dalam syurga. Ya, yang bakal didapatnya. Wah, untunglah. Jadi, orang-orang yang merasa anak perempuan yang tidak guna, jangan. Tambah-tambah zaman kini itu, kita dengar, anak perempuan lebih maju ke depan berbanding anak lelaki. Nah, tenaga kini itu, kalau di Menara Gading, di universiti, siapa paling ramai? Katanya 70% penuntut universiti dan sebagainya adalah perempuan. 30% yang lelaki. Ikut statistiknya. Okay. Walaupun di segi kerja, perkhidmatan awam tidaknya sikit lah berbanding orang lelaki. Sampai 30%. Okay. Banyakkannya jadi suri rumah tangga. Pun tidaknya main peranan penting di suri rumah tangga. Bukan arti kita nanggap suri rumah tangga tu saya ada faedah. Banyak faedahnya. Dapat membantu lakinya. Coba bandingkan kita bini tak kerja dan sebagainya. Banyakkan kita nanggapkan itu. Bini kerja. Terpaksa laki masak rumah. Nolong nyesah. Nolong tu. Nolong sampai. Dah je kita kerja cari rezeki. Nolongnya di rumah dan sebagainya. Dengan adanya bini isteri yang suri rumah tangga sepenuh masa, dapat membantu kita meringankan beban seorang lelaki. Dia boleh fokus kepada kerjanya dan mencari rezeki. Okay? Aslinya peranan perempuan tu besar. Patutlah Islam begitu memuliakan menjaga anak perempuan, kerana anak perempuan akan jadi seorang isteri di masa akan datang. Seorang isteri kepada suaminya. Yang akan menjadi seorang ibu kepada anak-anaknya. Yang akan jadi nenek perempuan kepada cucu-cucunya.
Munya si senonoh akan terpengaruh. Maka didikan awal dalam bentuk tadik madah, perhatian orang tua terhadap anak perempuannya dalam bentuk mendidik dulu. Dan membesarkannya menjadi penyebab bagi orang tua itu masuk syurga. Kan ia aja. Dan memperoleh derajat yang tinggi di sisi Allah Ta'ala di akhirat kelak. Sampai begitu sekali Allah memuliakan orang perempuan. Sampai dalam Quran kita nangga. Yang bukan Nabi. Ada nama surah dalam Quran. Siapa? Maryam. Maryam. Surah Maryam. Maryam bukan Nabi. Nak laki dalam Qurannya semua nama Nabi. Okay? Nama Nabi dan nama Ali. Kita nangga Nabi Nuh. Surah Nuh. Ya Nabi. Saya dah pelik lah. Surah Ibrahim dalam Quran. Surah Muhammad. Nah. Tapi ada perempuan kita dengar perempuan yang bukan Nabi dan bukan siapapun. Yang cuma mak kepada seorang Nabi. Yaitu Siti Maryam. Sampai surah nama Surah Maryam. Hebat. Dan lagi kita dengar seorang perempuan yang hebat. Siapa? Dalam Quran. Asiyah bini kepada Fir'aun. Cuba tak gambarkan. Nya berlaki seorang lelaki yang jahit. Yang ngaku jadi Tuhan. Tapi nya dapat mempertahankan imannya daripada kufur Fir'aunnya. Walaupun nya diam dengan Fir'aun, tidur dengan Fir'aun, sehari-hari nang diam di rumah Fir'aun. Cuma katanya setiap kalinya nak tidur dengan Fir'aun, Allah akan tukar syaitan, seorang syaitan, perempuan, menyerupai muka Asiyah. Jadi syaitan nak kedak muka Asiyah tadi lah disuruh tidur dengan Fir'aun dan Asiyah ya bersembunyi beribadat di tempat lain. Tapi akhir-akhirnya Fir'aun jadi tahu bahwa Asiyah tu beriman dengan agama Nabi Musa pada masa itu. Terusnya dibunuh oleh Fir'aun. Jadi sebelumnya dibunuh, kannya berdoa, Rabbib nili indaka baitam fil jannah. Dalam Quran. Ya Allah, binakanlah untukku sebuah mahligai di dalam syurga. Kena, coba tak gambarkan hidup dengan Fir'aun 20-30 tahun. Nyaman kan hidup dengan orang aku Tuhannya. Masih sombong lagi. Nya dapat tahan dirinya sebagai seorang wanita beriman. Coba tak gambarkan. Okay? Makanya mohon kepada Allah dengan kepayahannya hidup dengan Fir'aun yang terseksa zahir batin olehnya. Maka benakanlah untukku. Rabbib nili indaka baitam fil jannah. Benakanlah untukku ya Allah satu mahligai di dalam syurga. Ya diabadikan di dalam Al-Quran. Dia juga Siti Maryam binti Imran, anak mak kepada Nabi Isa alaihissalam. Banyak lagi dalam hadis-hadis Nabi, Aisyah bini Nabi, Khadijah, dia juga bini-bini Nabi lain, Maimunah, Safiyah, Juwairiyah, Saudah, Ummu Salamah, bini-bini Nabariyah, Al-Qibtiyah, okay? Zainab, banyak bini-bini Nabi. Okay? Semua mereka adalah orang yang hebat-hebat. Orang yang hebat-hebat. Anak Nabi, Fatimah, Ruqayyah, Ummu Kulsum, Zainab, ia adalah wanita-wanita contoh yang terbaik pada zamannya. Perempuan semua. Zaman kita kini itu ada kah? Selebriti banyak lah. Macam nama. Nak wanita salihah macam itu ada kah? Nak masyhur lah, ditahu orang semua. Mungkin nak tersembunyi ada. Yang kita tahunya si expose. Nak dinobatkan sebagai wanita salihah ada kah? Macam sejarah nentu tadi. Dak Maryam, dak Asiyah, tidak anak-anak Nabi, tidak isteri Nabi. Kini tu siapa? Dan enggak jumui. Seorang je. Beri contoh.
wanita solehah zaman tu yang popular, yang disebut dalam sejarah Melayu ada sih dari sejak dulu? Adakah? Rabi'ah Adawiyah, ya orang Mesir. Rabi'ah Adawiyah. Tu dunia Melayu tak ada sih. Malaysia ke Indonesia kah? Ulanglah. Dunia Melayu Nusantara. Adakah? Ibu Misali no ke dia anugerah masa Maulid Nabi ada lah, tapi ya siapa dikira Ibu Misali ke dia. No benar-benar dalam sejarah dia perlu diberi Ibu Misali apa semua. Kenal dalam sejarah ketakwaannya. Macam dah Aisyah dah apa ni, dia diberi medal Ibu Misali dahnya. Tapi sejarah mengiktiraf kehebatan mereka. Quran mengiktiraf. Mungkin ada tersembunyi, kita sih tahu. Yang mungkin sih mempopularkan dirinya. Tapi kami mungkin wanita-wanita Melayu yang hebat, yang bertakwa, yang salihat. Mungkin ada. Cuma kita sih tahu sini tempatnya. Yang nampak terselah ya benar-benar sih ada. Yang tersembunyi mungkin ramai. Okay. Bagusnya terus tersembunyi tidak ya, supaya si riak. Okay. Itulah pengajaran-pengajaran yang dapat kita peroleh dalam hadis itu tadi. Kemudian hadis yang ke-77. Hadis yang ke-77. Haddasana Al-Fadlu ibn Dukain. Qala haddasana Fitrun an Shurahbil. Qala sami'tu ibn Abbas anin Nabiyyi sallam qal. Ma min muslimin tudrikuhul bintani ibnatani. Fayuhsinu suhbatahuma illa adkhalatahul jannah. Itu hadisnya tadi. Lebih kurang ke daya juga hadis itu. Hadis ke-77. Tapi hadis itu hadis lemah. Dhaif. Walaupunnya Hasan li ghairihi. Tapi isnadnya karena ada Shurahbil. Ada seorang nama Shurahbil bin Sa'id. Nya itu merupakan perawi yang lemah. Baik, tapi kita dapat ngambil pelajaran daripada hadis tersebut. Karena ada hadis sahih tadi yang sama rupa macam hadis itu di segi maknanya. Hadis nak dibaca kita tadi. Apa maksudnya hadis 77 ya? Dari Shurahbil ia berkata, aku mendengar Ibnu Abbas daripada Nabi SAW, beliau bersabda, tidaklah seorang Muslim memiliki 2 anak perempuan. Tadi 3 anak. Dan ia memperlakukan keduanya dengan baik, melain keduanya akan memasukkannya ke dalam syurga. Tadi anak 3 untuk 2. 2 pun termasuk. Tapi syaratnya tadi apa? Memperlakukannya dengan baik. Okay. Didikannya, okay. Pakaiannya, keperluannya, disupportlah dengan terbaik. Dan membesarkannya. Kita nangka kandungan hadis itu lebih kurang dengan hadis tadi lah. Membesarkan, mendidik dan berbuat baik kepada anak perempuan menjadi penyebab turunnya rahmat Allah. 2 orang. Tadi 3. Untuk 2. Jadi penyebab Allah menurunkan rahmat kepada kita. Disebabkan oleh dia. Kemudian kita alang-alang hadis ke-78. Nah, itu walaupun seorang. Haddasana Abu Nu'man qala haddasana Sa'id ibn Zaid qala haddasani Ali ibn Zaid qala haddasani Muhammad ibn al-Munkadir anna Jabir ibn Abdullah haddasahum qala Rasulullah sallam man kana lahu 3 banat yu'wihinna wa yakfihinna wa yarhamuhunna faqad wajabat lahu jannah albattah. Faqala rajul min ba'dil qaum wasintaini ya Rasulullah. Qala wasintain. Okay. Wasintain pun termasuk juga.
Jabir bin Abdullah dia telah berkata, telah bersabda Rasulullah SAW, barang siapa yang ada baginya 3 orang anak perempuan, yang dia melindungi mereka, mencukupkan keperluan mereka dan menyayangi mereka, maka wajiblah baginya syurga. Wajib baginya syurga. Masya Allah, tabarakallah. Masya Allah. Hadis itu hadis hasan. Hadis hasan. Wajib baginya syurga. Tapi dengan syaratnya tadi, anaknya dilindunginya dan mencukupkan keperluannya lah. Bukan anaknya dibiar. Jadi bapak emaknya menjaganya dan memberi kecukupan untuk kehidupannya. Masanya dia masih belum laki dalam peliharaan kita, beri pelajaran, beri ajar akhlak, belajar agama dan sebagainya. Lengkaplah artinya. Kita dah mendidiknya dengan baik, paham agama, paham cara kehidupan, dan menyayangi mereka, sayang, maka wajiblah baginya syurga. Wajib orang tuanya tadi dapat syurga. Lalu telah berkata seorang lelaki kepada orang ramai yang hadir. Ada orang hadir yang angkat tangan. Sekiranya 2 orang, wahai Rasulullah, sini boleh juga kah? Nabi menjawab, dan juga 2 orang pun dikira. 3 begitu bagus lagi lah. Dawi ada 3 anak puan. 4. Banyak lagi 4. Saya seorang aja. Kalau kita rasa dengan hadis itu tadi, kita rasa beruntung dengan orang yang ada. Jangan kita merasa macam terbeban untuk menutup malunya dan sebagainya. Jaganya lebih tegas daripada jaga anak laki. Karena efek keaiban yang mudah nampak, maka perlu dijaga dengan begitu rapi. Dan kalau kita lihat pelajaran daripada hadis itu, membesarkan dan mendidik dan berbuat baik kepada anak perempuan tadi, anak perempuan penyebab turunnya rahmat Allah Ta'ala. Hadis sikit tadi. Adapun hadis itu, hak anak perempuan lebih ditekan dari hak anak laki-laki. Kita lebih ngambil serius dalam mendidik anak perempuan berbandingkan anak lakinya lebih mudah berdikari berbanding dengan anak perempuan. Karena anak perempuan itu hanya sensitif, yang mudah terganggu dengan situasi sekitarnya, yang lemah kan dari segi fizikalnya. Sebab yang membuatnya perlu, haknya yang perlu diberi dengan lebih perhatian lah. Perlu diberi perhatian lebih daripada anak lelaki. Bukan nanti anak lelaki sih penting juga, tapi anak lelaki itu diberi Allah kekuatan fizikalnya lebih daripada anak perempuan. Ibu yang lain kadang-kadang macam perempuan yang drive di driving, tiba-tiba keretanya pancet, apa yang kata mesti dibantu oleh alat-alat dia. Lalu perempuannya kan enggak ya, enggak lagi. Telefon dengan bengkel dan sebagainya. Beteri mati enggak. Ya di segi fizikal. Sebab hanya perlu perhatian lebih daripada seorang bapa atau ibu kepada anak perempuan berbanding anak laki. Bukan kita kata anak perempuannya serba lemah, mungkin di segi minda, pikirannya, belajarnya lebih maju daripada anak lelaki. Tapi di segi fizikalnya, semua orang tahu fizikal orang perempuan lebih lemah berbanding orang lelaki. Kecuali nak bodybuilder perempuan bukanlah ya. Dia dah keluar daripada tabi'i kehidupan manusia.
Baik, ia berkata Rasul tadi tenaga hadis hak anak perempuan lebih ditekankan dari hak anak laki-laki karena lemahnya perempuan dalam mengurus kepentingannya dalam mencari nafkah, berperilaku dan berpendapat. Anak perempuan. Walaupun zaman kini itu kita nangol karena kemudahan dan macam-macam. Orang perempuan yang dah jadi macam setanding dengan orang laki di segi kerjaya dan sebagainya. Kita sih dapat nafikan perubahan zaman, perubahan. Tapi orang perempuan cernik punya berjayanya tetap masih memerlukan seorang lelaki. Itu kenyataan. Kemudian yang kedua, Allah akan memberi selain daripada orang lelaki, bukan orang lelaki isteri suaminya aja, bapaknya yang perlu. Sebab bapak tadi main peranan dalam mendidik anak perempuannya. Tegas. Anak perempuan tu cinta pertamanya ialah bapaknya. Sebelumnya cinta dengan lakinya. Orang yang paling disayangnya maksud cinta. Ialah bapaknya yang menjaganya dari kecil. Yang kenal orang laki daripada seorang bapak. Ini ada orang lain dalam hidup anak kita. Darinya kecil. Bapak selalu ngembaknya, selalu tuknya, selalu mainnya, selalu. Orang yang paling rapatnya seorang laki bagi perempuan ialah bapak. Dia juga anak lelaki. Perempuan yang pertama dikenalnya dalam hidupnya maknya. Maknya nyusunya, ngembaknya, bunganya, berinya makan, ngemasnya, muka lamping sebagainya. Wanita pujaan yang pertama adalah ibu. Dia juga anak perempuan. Lelaki pertama yang dicintainya adalah bapak. Bapak tadi patut memberi hak yang lebih berbanding dengan anak-anak laki-laki. Kemudian yang kedua, Allah akan memberi tiket. Tiket apa? Tiket BKL, bukan? Tiket syurga. Dalam bentuk ingkar tiket syurga kepada orang tua yang menanggung dengan mengasuh dan memperhatikan kedua anak perempuan. Allah akan beri, nah tiketku, Asia, ini masuk program. Tiket maksud situ kebenaran. Allah akan memberinya satu kemudahan, kebenaran, confirm, tiket yang mudah berbooking, syurga yang mudah berbooking tempatnya, bagi orang tua yang menanggung kehidupan anaknya, mengasuh, memperhatikan kedua anak perempuan. Kan tadi 3. Wah, ya nanya, mendua Rasulullah, aku nggak ada anak 2 perempuan tu. 2 pun sama aja. Kalau ada hadis lain yang di depan, kalau mun seorang macam ni ya Rasulullah, seorang pun sama aja. Berarti asalnya anak perempuan sama ada 3 besar lah potensinya. Kena susah jaga 3 orang. 2 ringan sikit. Seorang ringan sikit. Tapi pahalanya tetap dapat kalau kita mengasuh dan memberi hak kepadanya, mengurusnya, pendidikannya, pakaiannya, makanannya, emosinya dan sebagainya. Insya Allah seorang bapa atau ibu tersebut akan diberi tiket untuk masuk surga karena perkara tersebut. Okey. Maka sekian aja dulu. Wallahu a'lam bissawab. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.